Smart College, we are here! Be smart, stay alert. Be smart, be different. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Nakir Harith bin Hamzah, pencara Fakulti Crime and Investigation. Jadi, pada hari ini kita menjemput Inspektor Syafiqah binti Syarudin untuk menceritakan tentang sedikit tentang beliau. Okay. Puan, ya, boleh Puan kenalkan diri Puan? Saya Inspektor Syafiqah binti Syarudin. Sekarang bertugas sebagai pegawai penyiasat jenayah telekomunikasi di Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman. Wow. So, hebat-hebat rupanya ya. Okey, apakah pendapat Puan tentang masalah scam yang berada di Malaysia sekarang? Meningkat ataupun menurun? Untuk scam di Malaysia pada sekarang ni lah kini, memang setiap tahun meningkat. Untuk tempoh kajian 5 tahun ni, kita tengok setiap tahun memang meningkat lah. Cuma ada beberapa modus operandi yang menurun. Tapi yang paling kritikal di Malaysia bagi saya ialah Macau scam dan juga tipu pelaburan. Haa, begitu rupanya. Okey. Apakah langkah-langkah untuk anak-anak muda untuk mengelak daripada terjebak daripada masalah ini, terperangkap daripada masalah ini? Saya nasihatkan kepada anak-anak muda untuk lebih berhati-hati dan sentiasa mengikuti isu semasa. Ikut segala apa ni, laman web ataupun page Facebook daripada Jabatan Kerajaan Polis Diraja Malaysia untuk mendapatkan info lebih lanjut tentang modus operandi scam di Malaysia. Alright, so itu sedikit sebanyak yang boleh diceritakan daripada Puan. Be smart, stay alert. Be smart, be different. Smart College, we are here!